Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Widya Naswa bintang Aziz, pengacara TVJ PSS SMK Datuk Haji Mawar Said, Kuala Terengganu. Pada hari ini 20 September 2017 iaitu hari Rabu, rasanya majlis generasi kali pertama. Majlis ini diadakan di Dewan SMK Datuk Haji Mawar Said dan melibatkan seramai 69 orang pelajar tingkatan 5 2017. Majlis yang julung-julung kali diadakan ini akan disempurnakan oleh yang berbahagia Datuk Nik Nasaruddin bin Muhammad Zawawi, Pegawai Kemajuan Negeri Pejabat Pembangunan Persekutuan Negeri Terengganu Unit Penyelaras Pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri. Alhamdulillah, saya berasa amat gembira dan bangga lah kena dapat menjadi salah seorang graduan pada hari ini. Dan juga berasa gembira kerana juga terpilih daripada 123 orang pelajar, hanya 69 orang pelajar sahaja yang dapat bergraduasi pada hari ini. Target saya untuk SPM pada tahun ini ialah insyaAllah 9A lah kalau boleh. Terima kasih saudara kerana menonton masa. Terima kasih kepada saya pengacara TVJ PSS SMK Datuk Haji Mawar Said, Kuala Terengganu. Bersama saya Kak Nur Hayati iaitu Ketua Pengawas Sumber dan juga Izzuddin sebagai wakil pelajar. Okay, kat sini saya ada dua soalan. Jadi kita dengar dulu Kak Hayati dulu. Soalannya ialah, apakah perasaan pada hari ini dan apa target untuk SPM pada hari ini? Saya rasa sangat gembira kerana dapat terpilih menjadi ahli graduan dan insya-Allah saya akan mendapat target dalam SPM sebanyak 5A insya-Allah. Okay, macam mana pula dengan Izzuddin? Saya rasa gembira lah kerana dapat menjadi salah satu ahli graduan dan juga saya akan cuba mencapai target saya untuk 6 insyaAllah. Terima kasih saudari dan saudara. Itu sahaja daripada saya, pengacara TVJ PSS SMK Datuk Haji Mawar Said, Kuala Terengganu. Sekian sahaja daripada kami. Saya Nur Widya Naswa Bintang Fauzi dan saya Nampak Kisah Jabir Jazma, pengacara TVJ PSS SMK Datuk Haji Mawar Said, Kuala Terengganu.